apa tolong buka. HFE. Sekarang HFE. Okay, so untuk DC analysis, some of you has doubt kan? Ada tak siapa-siapa has doubt on your DC analysis? Boleh tak saya nak tengok? Ada tak apa-apa soalan berkaitan dengan DC analysis? Yang dah WhatsApp saya tu, tak apalah, yang lain. Ada tak apa-apa doubt on DC analysis that you want me to clarify? Kalau tak, saya share dengan 2 orang yang tanya saya tu je lah. Ada tak? DC analysis dah settle? Kalau siapa dah settle, tolong thumbs up. Okay, Muhammad Azamuddin. Siapa yang dah siap? Walaupun tak kisahlah betul ke salah ke, siapa yang dah siap? Okay, Siti Nur Syuhada, Juni, Nuri, Candy Ho. Okay, Afif, Tuan Muhammad, Zawin, Nisrin, Nurdini, Nur Akilah, Amar, Siti Nur Hajar. Okay, yang lain tak siap lagi? DC tak siap lagi? Yang tak siap DC tolong ni bagi hand dekat chat. Yang tak siap lagi DC tolong angkat tangan dekat chat. Seorang je tak siap, yang lain semua dah siap. Yang tak siap kenapa? Yang tak siap kenapa? Ada masalah ke? Ada apa-apa yang nak discuss together? Okay. Okay, apa Syamil dah sampai mana? You dah siap sampai mana? You dah buat sampai mana? You dah buat sampai mana, Syamil? Syamil nama anak saya. Tengah Esok ni birthday dia. konstruk DC lagi. Ya? Yeah? Tengah konstruk. Minggu lepas awak datang kelas tak? Tam. Lepas tu masa kelas konstruk tak? Tak, yang DC punya. DC? ADC dah siap, AC. DC dah. AC, okay. So basically semua dah okay lah DC. Okay, so okay. Next question is, okay, semua orang dah buat DC. Okay, next question is, any doubt or issue with DC analysis? Ada tak? Ada tak apa-apa yang awak rasa macam, kenapa macam lain macam tu?
ke ataupun macam tak okey je, dapat sama je. Okey, dekat dalam lab kita kena guna model transistor. Dalam lab model transistor yang kita gunakan adalah apa? Cuba type dalam chat. Untuk lab 1. Cuba type dalam chat apa model transistor yang kita guna untuk lab 1. Okay, ni saya nak tunjukkan macam mana kita nak jadi seorang engineer, nak build amplifier. Apa yang kita perlu tahu. Okay, sekarang ni memanglah dekat dalam lab awak dah dapat dah semua ni. Tapi sebenarnya kalau you sebagai engineer yang kena design the amplifier, this is the consideration that you should know lah. Okay. Okay, Nurin kata 3904. Betul, semua setuju 3904. Semua kata 3904 Okey, dekat dalam lab 1 diberi kepada awak untuk construct the circuit of common emitter amplifier menggunakan transistor 2N3904. So what you should know about 3904 ni, you should know the specification and the limitation of your device. Maksudnya you kena tahulah BJT itu sebagai switch, dia boleh beroperasi sampai current limit dia sebanyak mana kan. Lepas tu berapakah amplification dia, sebab kita nak guna dia sebagai amplifier, so kita nak tahu berapa gain dia, kita boleh adjust gain dia sampai berapa supaya kita boleh dapatkanlah output yang kita nak. Okay, so kalau guna pre-lab calculation, berapa beta DC yang awak gunakan? Cuba jawab dalam chat. Benda ni penting sebab saya rasa tak semua lab kot explain benda ni. Sebab sepatutnya awak kena cari sendirilah. Saya share dekat you all. So supaya kalau awak buat mini project ke, awak buat FYP ke, nanti awak tahu apa benda-benda ni. Kalau panel tanya awak tahu. Kalau nanti nak present awak tahu kenapa. Okay, Akilah kata dengan Nur Ain kata 100. Okay. Sebab dekat pre-lab tu diberi untuk awak assume 100. Okay. Daripada lab result awak dapat berapa? June ni? Lab result dapat berapa? Candy Ho? 312.7. So is it make sense? Apa first surface observation from these differences? Apa yang awak mula-mula bila nampak macam ni? Apa tanggapan awak? Apa assumption awak? Nampak macam salah. Yes, betul Faizal. Nampak macam salah. Okay. Oh, tak ada macam. Nampak salah. Nampak salah. Okay, nampak macam salah kan? Okay. Yang lain? Rasa okay. Biasa je ni. Ke macam mana? Ke ada apa explanation behind it yang you know? Anyone that can explain why this different? Anyone? Kalau boleh kaitkan dengan specification 3904. Kalau siapa ada buka datasheet 3904? Tak kisahlah faham ke tak faham. Siapa ada buka datasheet 3904 bila jumpa benda ni? Boleh angkat tangan. Saya tengok ada tak curious? Yes, Juni. You buka datasheet. Then what's your finding? Saya tak kisah apa yang awak rasa tu betul atau salah, tapi can you share with your friends what is your finding, what is from your The value in datasheet beta is 300 for 2N3904. Okay, then Then I change the beta value become 100. Okay, alright, because you want to match with the DC analysis result, right? Calculation. Okay, let me share my screen. I just want to explain a bit on the transistor 2N3904 so that you understand better why this happened. Why we use in pre-lab calculation we use 100 when the transistor itself has until the maximum gain of 300 HFE or beta DC of 300. Why we don't use 300 terus kan? Okay.
So bila kita design amplifier, sebenarnya transistor ni HFE or the beta DC is actually tends to vary. Even the same model. For example, like this, you have 2N3904. When you get the physical device, you nak construct dalam hardware, walaupun model yang sama, you beli 3904, tapi amplifier, dia punya amplification result may be different because tak ada dua komponen yang akan dapat result yang sama. So macam mana kita nak adjust dia punya beta DC is by varying the resistor. Okay, kita selalunya varying the resistor RE lah untuk common emitter kan. Okay, so kalau tengok dalam lab ni pun kita vary RE by applying the capacitor, the bypass capacitor. Okay, let me share my screen. So you can, saya rasa lepas ni you boleh tulis discussion better lah kan. Sebab you boleh, mana dia, entire screen. You lebih faham lah kenapa, why this happen. Okay, bila design amplifier macam saya cakap tadi, model dia takkan sama. Okay, nampak tak saya punya screen ni? Nampak. Nampak Okay. So nampak tak ada saya tunjuk satu graph. Okay, this is 2N3904 datasheet lah. Awak boleh buka, ada macam-macam KEC, onsemi, yang ini apa? On semiconductor lah. Tapi ni yang lama, yang dulu. Okay, ini yang baru. Okay. Nampak ke graf ni? Nampak. Okay, selalunya daripada datasheet ni apa yang apa specification yang awak tengok? Satu, dia punya apa? Awak nak tengok apa? Awak nak bagi current dekat load kan? Betul tak? So you have to know this device boleh conduct current up to berapa kan limitation dia. So kat sini you boleh tengok IC 200 mA. Okay. So itu satu. Okay. Dan untuk circuit kita bagi VCC berapa? Berapa kita bagi VCC? Boleh type dalam chat. Berapa VCC? 15. Okay. So bila kita bagi 15, adalah certain amount of current that is conducting in the circuit lah kan. Alright. So so bila kita tahu bila kita bagi VCC, kita boleh dapatkan nilai IB dengan IC dengan tapi first we have to we have to assume dia beta DC or HFE lah. Kat dalam ni dia HFE HFE. Di mana kita tahu HFE can be varied. Okay. Kalau you tengok kat on semiconductor ni tak nampak sangat sebab dia bagi macam mana graf dia. Dia bagi macam ni. Satu-satu. Okay. Ni saya tunjuk yang KEC punya. Okay. So kalau you tengok graf HFE IC ni, okay, dia assume masa VCE equal to 1 volt. So kalau current kita IC sama dengan ni mili kan, sama dengan dalam 100 ke ataupun ke 10 ke 100 ni, you boleh nampak dia punya minimum adalah dalam 100 lah. Okay. Ataupun kalau tengok kat sini 100 ke 300 ni, you akan nampak daripada 50 ke 300. Dia boleh pergi 50 ke 300 lah. Okay. So kalau tengok kat sini, beta DC you boleh assume around 100 ke 300. Okay, ataupun 50 ke 300. Any value of beta DC untuk awak calculate dulu. Benda ni adalah untuk awak dapatkan base value dulu. Untuk dapatkan berapa value dia. Nanti bila awak buat
eksperimen, baru awak tahu nilai gain yang sebenar. Okay. So daripada situ awak boleh adjust dia punya RE untuk dapatkan gain yang awak nak sebenarnya. Okay. Berdasarkan IC yang awak dah find out. Berapa IC awak. Okay. So first kalau awak tengok, bila awak assume beta DC 100, awak akan dapatlah pre-lab calculation tu, awak dapat berapa? Pre-lab calculation. Awak akan dapat macam ni lah. Kan? Awak akan dapat nilai dia BBB macam ni semua. Dapat IB dia 14.9 micro. Okay. Sebab beta DC dia 100. You have learned in lecture when beta DC varies, you have is proportion to IC and IB. So daripada result tadi, daripada DC analysis awak, berapa result IB yang awak dapat? Boleh type dalam chat. Boleh type dalam chat? Yes, 4.6. So here, obviously it's not matching with the beta DC kan? Betul tak? Dia tak match to the beta DC value. So you have to recalculate the new beta DC for your circuit. Okay? So in your experiment, the beta DC is not 100. In pre-lab calculation, you assume 100 to get the base value. And then when you construct the circuit, you get the actual beta DC. Okay, you can search about this online if you want to have further clarification. You can see that in designing amplifier, yes, HFE will be different and varies. So you have to adjust accordingly using your resistor. So sepatutnya you boleh cari benda tu sendirilah. You kena Google or cari further in the textbook. Tapi saya share hari ni so that nanti you boleh share dalam analisis in your discussion about this analysis, and then nanti you boleh present better lah. Okay? So that's about the DC analysis. Any question so far? So kesimpulannya nanti further on bila you buat eksperimen DC ke AC ke, you kena guna beta DC yang mana? Yang assumption ke yang real? Hello, ada orang tak? Ya, Faizal, kita kena guna yang real. Okay, so harap tak ada lagi yang salah dan present salah masa minggu depan nanti. Okay, alright, so that's about beta DC and because of course it will be affecting your output, kan? Kalau you use beta DC yang salah, your AC analysis also salah. Okay, so now tolong angkat tangan siapa yang tak siap lagi AC analysis. Saya akan buat sampai pukul 9 je. So kalau tak ada question ataupun kalau tak ada question saya terus tutup lah. Saya hanya buka session ni untuk if you have any issue and you need assistance. Kalau semua senyap saya end the session lah ya. Alright. So 5 orang je yang tak siap, yang lain semua dah siap Okay, yang tak siap apa isu? Let's discuss. Apa isu yang tak siap lagi? Faizal, Candy Ho, Amma. Yang tak siap lagi apa isu? Battery. Yang tak siap lagi, please share your screen and share what is the issue. Okay, Faizal, tolong share screen. So, apa kena-mengena dengan AC analysis? Itu DC kan? AC? AC dah construct dah kan? Cuba share.
Okay, dalam Gmeet memang kena share screen lah sebab kalau tak kita tak nampak kan. Tak kisah. Semua orang pun masih belajar dan semua orang pun masih try construct kan. Betul ke salah tak ada masalah. Cuma dia share screen so that we can discuss. Okay Faizal, tolong share. Saya stop sharing so Faizal boleh share. Share screen. Saya akan panggil 2-3 orang lagi untuk share screen ya. Lepas ni Akilah. Lepas Faizal, Akilah. And then siapa lagi seorang? Nisrin Kristina. Okay. Faizal, Akilah dan Nisrin Kristina. Tolong share screen so that we can discuss together. Faizal, Akilah, Nisrin. Nanti lab 2 pun maybe saya convert online sebab to cater with the overlap capacity issue. So saya rasa saya akan convert fully online. Setuju tak? Kalau ada siapa yang membantah boleh inform saya lah. Okay, kalau tak saya rasa saya akan buat fully online kot untuk lab 2. And we will share screen lah macam ni. Don't mind. Okay. Okay. Kak Izzah tolong share. Kau nampak Puan? Okay. Clear? Alright, so untuk SE analysis. Kan masalah dia dekat apa tu? Yang IB tu lah. Dia dapat yang 4 ni kan. Lepas tu maksudnya kalau nak buat calculation dia tu, kan yang Puan cakap tadi beta dia kena tukar apa 100 jadi? Tak ada, beta dia tak ada tukar. Habis tu kalau kita calculate je lah ni beta. Kan kalau yang ni kan kalau dia punya calculation dia dapat 14 kan. Tapi kalau yang ni dia dapat 4.61. Guna je lah new beta. Guna je yang ni. Lepas tu kiranya yang ni betul dah lah ni. Dia tak ada salah lah. Saya baru explain je tadi. Saya siap bagi. Okay. Tak ingatkan yang Puan explain tu hanya untuk DC. Ni DC lah kan? Betul. Awak tak tambah lagi dia punya voltage kat depan? Betul. Okay. So kalau AC dia dapat macam ni ke? Dia dapat straight line ke? Kalau AC dapat macam mana? Tak, ada sine wave. Yes. So macam mana nak add the sine wave? Macam mana nak tambah sine wave tu? Macam mana Wan? Tanya saya balik. Macam mana? Hari tu saya dah share dah dalam kelas macam mana nak tambah AC. Macam mana? Macam mana nak tambah voltage? Macam mana nak tambah voltage? Saya lupa Puan. Kalau lupa pun pergilah dekat komponen tu cari. Tu yang V-in tu. Macam mana nak cari Puan? Signal. Try lah any keywords yang you come to your mind. Apa? Macam mana nak hari tu awak buat macam mana ni? Ataupun awak klik balik dekat voltage kat DC tu. Tu voltage awak tu klik. Tengok nama dia apa. Sekejap. Tengok nama komponen tu apa. Okay. Bila awak share macam ni. Nampak tak nama dia apa? Voltage source VCC. Cuba try lah. Cari.
Ada tak voltage ke source ke? Tak ada. Voltage ada, voltage. Tapi voltage yang tu lah, yang VCC tu. Voltage ambil lah voltage. Yang ni? Ada voltage lain tak? Tak ada kan? Okay, ambil. Tak ada. Lepas tu macam mana nak bagi dia jadi sine wave? Sekejap. Letak dulu. Okay, kawan-kawan tolong Faizal jap. Dia tanya macam mana nak convert to AC. Kawan? Tekan advance. Tekan apa? Advance. Kamu like tekan dia lalu tekan advance. Apa? Advance. Kamu Advance. Advance. Okay. Sorry. Oh, okay. Nampak dah. Terima kasih. Okay. Alright. Okay. Boleh sambung buat. Akilah share screen. Sekejap. Macam mana nak stop share screen? Okay. Terima kasih. Sama. Alright. Thank you, Juni. Juni ke Candy tadi? Juni. Sama-sama. Juni. Alright. Thank you, Juni. Okay. Akilah. Alright. Akilah run. Okay. This is in for which condition, Akilah? AC. AC ada 3 condition kan? Yang ni condition yang mana? kapasitor. Yang pertama? Okay. So tak ada capacitor. So what happened from your observation? Nilai V dia akan berubah. Untuk yang ini sahaja? From your observation, what is macam mana characteristic of your output? Kalau untuk apa? Sine wave. Clean sine wave kan? Dia tak ada distorted kan? Okay je kan? Okay, so kalau tengok kat sini, okay, kalau tengok yang first tu sinusoidal dia macam tinggi sikit kan? Belakang tu dia tak steady state lagi. So nanti you run banyak sikit, lepas tu ambil belah belakang lah. Okay? Okay. Alright. So zoom sikit. Tunjuk kat kawan-kawan. Zoom sikit tunjuk kat kawan-kawan. Bukan ni dia punya result. Output. Nanti ni screen tunjuk condition yang kedua ya. Nanti saya panggil seorang lagi lelaki lah untuk condition ketiga. Okay. Zoom dalam 3 cycle ke. Nanti try change your background ni, plot background ni ke putih ya. Macam mana nak change pun background tu? Search kat online. Okay. Alright. So, zoom sikit. Okay, tapi kat sini pun dah nampak dah lah. Nampak sinusoidal Okay, so kat sini kalau tengok ada tak dekat circuit ni ada nilai RE tak? Nilai RE, kejap. Kalau tak ada kapasitor, ada RE tak? Resistive value of RE, emitter resistor, ada tak? Kejap apa ada gangguan, kejap. Okay kawan-kawan, kalau untuk condition pertama ada untuk AV kita ada input resistor bahagi dengan output resistor kan. Ada RC bahagi dengan RE kan. So dapat RE tu ada some value which is a big value lah kita kata in compare to another two condition.
So sepatutnya AV yang ini besar ke kecil antara tiga-tiga condition tu? Kecil. Kecil, okay. Alright, so boleh stop sharing. Thank you Akila. Nisrin pula. Cap medium. Okay. Nisrin condition yang kedua dan Macam ni. Tuan Muhammad Haris condition ketiga Macam ni ke? Ni ke? Madam, kalau saya guna yang ni lain ke? Punya voltage ni. Try lah Ran. Sekejap. Lain. Tak boleh. Macam ni je. Tu dah keluar dah. Mana? Keluar probe dah tadi. Keluar probe tak tadi? Tak. Sekejap, try. Tadi awak lalu dekat situ bukan keluar probe? Mana? Tak ada pun. Oh tak ada. Mm-mm. Tadi awak lalu yang cuba lalu balik dekat tu, dekat komponen. Oh tak keluar, okay. Tak ada. Oh, salah lah ni. Kena tukar lah. Alright. Nanti betul kan? Okay. Last one, Tuan Muhammad Haris. Betulkan nanti observe dia punya output Kawan-kawan pun samalah. So sepatutnya you boleh nampak ada perbezaan output dia. Okay, Tuan Muhammad Haris. Last one. Lepas tu kita end this session ya. Adam, sorry. Baru nak buat. Baru nak buat. Anyone nak share screen untuk result yang last? Nanti lepas. Okay. Madam, bolehkah saya share? Boleh? The V in peak to peak is 0.1 Yes. and the This one is for? condition 3. Okay, condition 3. And the V loop is 1.146 V voltage. Okay. Madam nak tanya tentang yang ni. T-delay dia kena isi apa-apa tak? Dia T-delay tu if you want to
adjust on the, kalau you nak buat untuk steady state lah kan. Tapi kalau you ambil yang belah belakang ke apa? Saya ambil yang depan. Sebab dia punya, you ambil yang depan. Tak perlu pun tak apa. Dia macam ni sebab your device taking time to reach the steady state kan. You skip lah dia punya apa? Dia punya steady state tu kan. You boleh compensate lah macam tu. Tapi kalau tak, you ambil result belah belakang lah. Okay. Okay. Alright. Thank you. Welcome. Okay, so sepatutnya result yang gain dia very big, okay. Yang you ada RE very small, sepatutnya result dia akan clip lah, okay. Dia akan clipping. Then if you want to adjust, you can adjust 3 benda. Apa dia Juni? Kalau nak adjust, kalau clipping voltage tu, macam mana nak buat? Sebab in real world awak nak buat amplifier, mestilah amplifier yang working, right? You want a working amplifier and the amplified output is full range lah. You tak nak, you nak clean sinusoidal lah kan? You tak nak lah dia clip, ada apa? Ada power losses kan? So you want to construct your circuit to perform at its maximum capability. So in case it has gone over the limitation, so what is the adjustment that you made to make your circuit working in under the operation condition? Juni, apa? Ada 3 benda, boleh bagi salah satu. Apa dia? Capacitor. Change the capacitor position, yes. Dekat mana? Change capacitor dekat? RE sana. RE, okay. Itu satu. Maksudnya we vary the RE value kan. Kita varies the RE value. Satu. Kedua? Macam tadi kita tengok dekat dalam data sheet 2N3904 dia boleh operating dari gain dalam 50, 100 sampai ke 300 kan. So if we want higher gain, so we have to change the Beta. the transistor. Transistor come with the beta specification, right? Okay. So we change the transistor or we varies the RE value. Okay, lagi satu, we have to, lagi satu, kita boleh adjust kat mana? Satu, kita boleh change dekat resistor RE. Kedua, kita boleh change the transistor to upgrade our circuit. Ketiga, kita boleh change dekat AV equal to V out bahagi V in. So nak dapat V out adalah V in darab dengan, yes, correct. Kita sama ada kita change the gain, which is gain is transistor lah, or we change the input voltage. So if you understand the concept of AV, you tahu apa benda nak tukar. Okay, you have to change anything that in this equation lah. Okay, maksudnya kalau macam ni V out is the output. So always remember, kalau macam ada setengah student dia present, dia kata tukar V out. Boleh tukar ke V out? V out is apa? Hasil yang awak dapat daripada circuit yang awak construct. So jangan cakap tukar V out Ataupun ada setengah tu cakap, saya measure V in dapat macam ni. Saya tak tahulah kenapa V in saya macam ni.
V in awak yang supply, awak yang set. So V in is not your output. Nama pun V in, input voltage. So V in is the parameter that you control. It's not the parameter that you obtain. Okay? Apa yang you obtain adalah output, V out. Ataupun power output. Okay. Current output, I load. Kalau yang input semua adalah awak yang control. Okay. Ataupun untuk circuit, awak yang control nilai resistor and everything. Okay. So, ERL over. So, in order for you to adjust the gain, you have to control this parameter. Okay. So either input or the transistor itself or the resistor. So I hope that next week you can present better because we have discussed about it. So make sure for next week presentation, prepare your slide. Don't have to be too wordy. Okay, no, don't include too much text or too much pages. We just want to know. You just put what is your circuit and basically what is the common emitter concept, what is your pre-calculated value, and then the circuit, your constructed circuit in the LT Spice, and then what is your result for the DC analysis, and then discussion on all three conditions, and you have to compare and you have to relate in what varying, what is the effect to what parameter. Okay, which parameter that you control and is affected which parameter, and why is that happen? You have to relate to the transistor operating characteristic. Okay, and then explain DC load line, and then after that go to AC analysis. So show the constructed circuit, result, and again discussion, conclusion. So make sure because the presentation will be around 5 minutes to 10, which is 5 minutes for you to present, 5 minutes for me to ask you question. So later I will I will share with you the schedule. Okay, siapa yang present dulu semua. So make sure nanti saya share dekat dalam group WhatsApp. Awak boleh letak who's your pair so that I know that siapa yang akan saya boleh set siapa yang present dululah. Okay. Kalau you nak request nak present dulu pun tak ada masalah. So 5 ke 10 minit sahaja. Saya akan tengok sama ada nak buat online ataupun face to face. Selalunya saya prefer face to face. Tapi itulah sebab sekarang ni kita datang intern, so saya rasa tak ada masalah. Tapi mungkin akan drag sebab masa tu tak sempat. So mungkin yang lagi 10 orang tu, lebih daripada 36 orang tu, mungkin saya kena schedule ke masa lain. Bukan waktu 3A, bukan waktu 3B tu present. Nanti saya tengok dulu macam mana saya akan share dalam paling lewat hari Isnin depan lah ataupun hari Jumaat ni. Okay. So untuk presentation, make sure you know what is why you get the calculated value like that. Okay, calculated value versus result, and then you have to know the signal characteristic for DC and AC analysis. Make sure you know how to describe the trend. What is the odd with the any non-ordinary characteristic with the signal trend, okay? And then what is your takeaway from this lab, means what from this observation, from this experiment, what have you learned, okay? What have you gained from this, okay? And also you have to know about what is bypass capacitor, what is the function of bypass capacitor, and all your circuit part lah. Okay, what is the function of bypass capacitor and
your circuit components, other circuit components, related circuit component. And other related circuit component. Okay, so I have shared all the things that you need to prepare for your presentation, and your friend also share a little bit on how they do the experiment. So I hope this session help you. Any last question before I close this session? Boleh tak? Ada any doubt, any question before kita leave? Okay, saya count to 5. 1, 2. 2 to 3 ya. 2 ke 3 orang. Maksimum 3 orang. Okay. And semua kena present. Maksudnya 5 minutes you have to divide lah. Seorang describe on the calculated value versus result, or maybe seorang explain DC analysis, seorang explain AC analysis, seorang lagi explain discussion. Whatever lah how you divide the task, right? Tapi soalan depends on me lah, saya nak tanya siapa, DC ke AC ke anything regarding the circuit construction, okay? Or transistor. Okay? Okay, so itu saja untuk hari ini. All the best for your lab 1. Boleh siapkan, dan minggu ni boleh siapkan lab 1 dan report. Kemudian terus buat slide lah. Okay, depan kita present. Okay, so sekejap lagi saya share Google Form. Ataupun sekejap, saya share je lah kat sini terus. Senang. Sekejap, saya share terus kat sini. So nanti tak kacau grup lain. Korang boleh ni lah nanti. Tekak Sekarang ni panas hujan. Tekak apa sakit? Korang dah breakfast ke? Belum. Breakfast? Belum, madam, lapar madam. Oh, siannya. Kat rumah ke dekat ni? Kat rumah. Semua dah balik Ada yang orang Sabah Sarawak ke? Tak ada. Orang semua lokal. Lokal Semenanjung. Ada Candy. Candy orang mana? Alah, kesian. Nanti midterm lah baru balik Ke tak balik juga? Saya ada RPS orang Sabah. Saya ada 2 orang RPS orang Sabah. Midterm balik Hari tu saya kan busy kan. So anak saya pergi Sabah dengan makcik dia. Makcik dia umur macam korang lah. Makcik dia bawa. Pergi Sabah je, jalan kat Sabah. Pergi apa? Parasailing, pergi pulau apa Pulau apa nama dia tu? Pergi snorkeling. Pulau Manukan. Pulau apa? Saya bagi spreadsheet je, awak isi je lah, tak apa kan? Maksudnya saya tak letak form lah sebab form lambat. Lab pair untuk lab 1 presentation. Ada lagi ni ni number ataupun group nama. So nanti letaklah group 1. So nama siapa, 1, 2. Lepas tu ni untuk ni lab session. GA ke GB? Saya letak macam ni je lah nak cepat. So nanti korang isi je nama kat situ. AOB 3A or 3B.
Okay, nanti saya akan letak dekat